Berapa ramai nak belajar empat kunci ni angkat tangan? Say I. So berapa kunci saya nak bagi? Cakap orang sebelah, tunjuk dia macam ni. Empat je. Ha. So empat kunci dalam pemasaran yang anda kena fahamkan dia. Empat kunci pemasaran yang kita kena faham. Dan benda ni dilakukan oleh semua big-big company Leader-leader dalam satu industri semua mengamalkan empat teknik ni daripada pengalaman saya daripada saya punya pemerhatian dari saya punya research daripada sebenarnya saya punya bacaan dan sampai sekarang saya pegang empat formula ni dan dia selari dengan formula apa yang mentor saya Dr Azizan ajar dalam Million Marketing Mastery. Ah ha, dia selari. Ha, jadi kita senang nak buat pemasaran kalau kita pegang empat benda penting ni yang ramai orang tak faham. Okey. So dalam marketing kita kena ikut empat ni. Sebab kalau tak ikut empat, manusia tidak akan buat keputusan selagi you tak buat empat perkara ni. That's why ramai orang buat marketing, dia terus fokus untuk sale, then ada customer yang PM dia. Biasa kan dapat PM? Dan lepas tu you reply kan? Lepas tu kan dia terus senyap. cuba senyap. Dia jap, jap. Lepas tu belakang dia bunyi. Kering, kering. Kering, kering. Kering, kering. kering, kering. Ada ah, cengkerik belakang dia. Sampai dia pun kena cengkerik lepas tu sebab orang tu masih lagi ada skeptikal untuk beli why kerana dia tak ada satu perkara agak-agak kenapa dia tak beli lagi ada satu perkara yang mengganggu dia dia belum ada apa agak-agak dia belum ada satu benda nama dia trust kepercayaan manusia ni first time dia tengok barang dia skeptikal dulu macam you lah mula-mula tengok saya punya iklan kat Facebook belakangan tabui noji oh, kan dia mula tengok apa tu ni roket-roket kau tengok parti roket pula ah mula-mula tengok tapi lama-lama hari-hari tengok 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 cakap orang sebelah kan dah kat sini kau tak faham ke tu message ni apa siapa kat sini hari-hari nampak iklan saya menghantui dia. Buka Facebook, nampak. Tutup, buka, nampak. Tutup, tutup, nampak lagi. Cuma angkat tangan sikit. So, kita nak survey. Angkat tangan tinggi-tinggi. Angkat tangan tinggi-tinggi. Angkat, angkat, angkat. Tinggi, tinggi, tinggi. Ha, tengok kiri kanan, depan belakang. Cuma sebelah. Ya Allah, patutlah. Boleh faham? Manusia ni ada satu prinsip yang kita kena faham. Bahawa people need time to trust. Jadi saya beri anda masa sebanyak-banyaknya. Ada di antara korang yang tengok iklan saya dah setahun. Ada mungkin dah dua tahun. Ada mungkin dah tiga tahun baru nampak hidayah dia. Sebab manusia memang macam tu kita kena faham. Kau bayangkan kalau saya iklan sekali semua daftar meninggal nanti. Dalam pemasaran, nombor satu paling penting mustahak adalah kena buat orang nampak kita. Okay. Bisnes mesti buat orang nampak kita. Berapa kali nak kena nampak? Banyak kali kena nampak. Sebab kebanyakan brand, produk, servis yang kita gunakan setiap hari adalah benda yang kita biasa dan kita nampak setiap hari dalam hidup kita. Betul ke betul? Dan kalau di cara offline, untuk bagi orang nampak adalah you kena buat iklan TV, radio, billboard itu semua untuk bagi orang nampak tetapi kos dia pula adakah kos dia tinggi atau tinggi kos dia pula tinggi tapi saya nak bagi tahu dalam Facebook kos untuk bagi orang nampak siapa nak tahu berapa costing yang saya belanja kat sini nak tahu ke nak tahu yang nak tahu angkat tangan saya satu ribu kali nampak kos antara RM1 ke RM2. Seriously, saya tunjukkan petang ni dan saya akan tolong kirakan sekali. I'm serious. Kau ingat aku buat lawak ke apa? Okay. Tapi ramai orang dia tak guna teknik ni sebab dia tak nampak. Dia tak ada mentor, dia tak ada guidance. Dia hanya buat satu teknik di antara, antara puluhan teknik yang sepatutnya dia fokus teknik yang mana yang paling berkesan dan memberikan kesan ke dalam otak pelanggan dia. Masalahnya sekarang, you punya brand belum ada dalam kepala pelanggan. Dan orang bila tengok brand you, dia agak skeptikal sebab first time tengok. Kak, first time tengok laki macam mana kat dulu. Memang tengok, oh jom kahwin. Kau gila ke apa? Tak macam tu. Agak-agak dulu berapa kali tengok muka bakal laki, muka bakal isteri bang sebelum kahwin. Ada tak tiga kali? Lebih. Masa nampak Ke office tu perempuan semua lelaki seorang je. Mula-mula tengok, ya Allah muka tu tak boleh belah. Babe. Macam tongkang pecah. Tapi disebabkan lelaki tu seorang je dalam dia, dalam office tu hari-hari dalam -hari, depan dia. Lalu nampak, lalu nampak, nampak lama-lama dia nampak macam Aaron. Jadi juga bang. Kau nampak ke nampak ni? Itu nama dia branding. Sebelum kahwin kan kita kena kenal brand suami kita dulu, brand isteri kita dulu. Betul ke betul? Barulah jadi mana boleh terus-terus cap -terus. kahwin. Terkejut dia. Tak dapat kahwin yang dapatnya penampoh. Tapi kau orang kan buat benda tu dalam Facebook. Jom beli produk kita. Baru first time tengok. Cakap sebelah. Ih, tak malu. Menyebabkan cara tu dia jadi tak berkesan sebab you tak buat branding. Orang tak kenal. Orang tak beli barang yang dia tak kenal. Tu point nombor dua. Iaitu kena bagi orang kenal. Boleh faham ke faham? So yang ni tadi ni seribu kali. Habis kalau satu kali nampak berapa kos dia? Baru lebih kurang RM 0.001 hingga 0.002. Faham ke faham? Ni ni berapa kos dia ni? Nak nak sebut macam mana ni? Satu sen ke bukan ni? Bukan. 0.001 sen. Bukan satu sen. Cikgu tak sempat nak ajar nak sebut macam mana ni? Mikrosen agaknya. Boleh faham ke faham? Macam SIM card makin lama makin kecil, lala apa? micro SIM. Boleh faham tu? Dan baru masuk kepada poin yang kedua iaitu kita buat benda ni supaya orang kenal kita. So bila kenal ni nak kenal apa dia? Apa benda yang nak dikenalkan? Kalau kawan sebelah yang kita baru kenal, kita akan tanya dia apa? Kita akan tanya dia nama dia betul? Kalau produk, apa brand dia? Apakah dia punya jenama? Tu so, nak kena tahu apa brand dia. Dan bagi dia nampak setiap hari supaya dia bukan sekadar kenal. Tetapi juga yang kedua, dia akan ingat brand tu. Dia ingat dalam kepala otak dia. Kita lebih senang. Dia perasan tak dalam hidup kita, barang-barang yang kita beli, yang kita biasa nampak dan kita kenal barang yang, eh, bayangkan bang, abang pergi Jasko bang, nak beli barang seluar dalam, jenama penguin. Ada tak bang, jenama seluar dalam lelaki penguin? Pelik, yang dia beli krokodil. Buaya gini, beb kat seluar tu, dia selamba pakai. Sebab brand tu yang biasa dia nampak, dia kenal. Lepas tu dia main terbalik-terbalikkan je kalau kat asrama. Senin, Isnin, e side A, Selasa, side B. Dia kata luar tak kotor lagi. Cukup sebelah, macam biasa je. Betul. Kita test lagi, kita test saya nak anda punya feedback. Kalau saya sebut uh, ciri barang, you sebutkan apakah jenama dia. Boleh ke boleh? Minuman coklat bertenaga. Puh laju, babe. kau tengok tak dia jawab. Belum habis soalan dah jawab. Tak payah fikir kenapa sebab benda tu dia nampak berkali-kali. Kau tengok sampai sekarang dia datang sekolah. Sedap beg minum yang kat lori ni kadang-kadang aku beratur dua kali buat muka lain. Mula pakai songkok. Lepas tu buka songkok. Buka butang sikit bang. Belum dapat. Sedap sangat beg. Tak boleh lawan dengan yang kat kedai. Yang kat kedai dalam tin ke kotak aku dah test semua tak sedap. Agaknya sebab masuk diesel lori tu kot. Uh, faham ke paham ni? Okay. Uh, sebab kita biasa nampak dan kenal. Okey, kalau saya sebut mi segera. Oh laju dia. Ada tak dia fikir, jangan bagi lah masa 3 minit nak fikir ni mi segera. Hmm. Tak keluar lagi lah. Goblok sangat tu orang Johor panggil. Dia terus buat, Maggi. Asal kami tu berpintal je, Maggi. Oh. Jap, jap, Eh, Maggi tak bagus ah, ha? Tak bagus. Gila kau, saya banyak kali terima email, whatsapp lah, telegram. Dia cakap Maggi tak bagus, media ada bahan tak elok. Kau tu boleh kena cancer usus. Siapa pernah dapat email yang sama? Info yang sama? Cuba angkat tangan sikit. Kau pernah dapat tahu lah Maggie ni tak bagus dan kau orang tak akan bagi anak makan. Angkat tangan tinggi-tinggi. Okey, siapa kat rumah ada, ada stok Maggie sekarang? Sama lah. Oi, kau gila. Kecemasan, babe. Balik rumah ni, balik seminar ni, kau sampai rumah, dah malam hujan pula, sejuk. Lapar. Pergi dapur, berapa minit? Semua setuju dua. Tak yang cakap lapan minit, bang. Tak juga yang cakap dua minit. Itu mie kari. Nampak, ke nampak? kenapa? Kenapa kau orang beli lagi Maggi? Sebab Maggi still bagi kau orang nampak dia masih menjalankan misi dakwahnya. Kau orang tak insap-insap sampai sekarang. Allah, Allah sekali-sekala. Senang je nak bagi dua hasiat. Letaklah toge dua lain. Sawi dua lain. Kan berhasiat. Oh Allah. Kan? Kadang-kadang yang syok. Yang syok ni tengah makan Maggie ni. Masuk WhatsApp. Maggie tak bagus. Lantang kau. Habiskan dulu. Lepas tu bawa bacu. Oh, ay, tak elok kan? Lepas tu kan dia cakap dengan wife dia kan, dia cakap dengan suami dia. Oh kita kena azam, baru ni kita jangan makan lagi kan. Peri jasko beli juga. Dia rembat juga satu karton kecemasan. Sebab hari-hari bang dia bagi kita nampak. Hari-hari dia nampak sampai kita kenal. Kau try hantuk kepala kat dinding, kau boleh lupakan ke? Tak boleh lupa. Betul ke betul? Ha, sekarang hari-hari iklan dia adakah jalan setiap hari kat TV? Hari-hari babe jalan. Mana pernah keluar TV3 minta maaf hari ni Maggie cuti. Kau pernah tengok bang? Tak pernah. Yang cuti siapa cakap orang sebelah? Kita. Buat iklan kejap on, kejap off, kejap on, kejap off. Iklan pun pelik. Nak jalan ke nak berhenti ni? Oi, dia tanya kita balik. Kalau diorang, dia orang si sakit hati tau. Dia pun tak tahu. Buat marketing macam siput babi yang tak tahu nak laju ke nak perlahan. Kan? Faham ke faham ni? Ha. Hari-hari. Sekarang pun keluar iklan kat TV. Kalau you nampak. Keluar iklan Maggie tau. Mak dia. Kau nampak tak ada situasi. Mak dia anak dia. Mak dia tengah masak. Anak dia balik. Eh, hey, mak balik awal. Ya, mak balik awal. Mak masak apa tu? Maggie. Oi, balik awal apa hal kau masak Maggie? Lu apa hal? Kalau saya jadi anak dia. Mak, lu apa hal? Mak, Balik awal asam pedas lah. Balik awal Maggi kalau saya baik mak tak payah balik. Sekadar Maggi mak gua boleh handle mak. Dua minit je mak. Aku ingat ada salah skrip kau di iklan tu. Saya tengok saya gelak apa hal iklan dia macam ni. Tapi lepas tu lapar. Tak kira lah macam mana jalan cerita dia dakwah dia tetap masuk. Cakap kau sebelah, tak faham tak apa. Dah ni boleh faham ke faham ni? Itulah benda yang dia buat setiap hari. Eh, cuba kita tengok pesaing dia. Apa brand mie segera lain yang you ingat? Ah, yang ni bunyi tak sama, ni bunyi tak sama. Sana bunyi lain, belakang lain, sini lain. Nampak? Yang ini, yang tadi tidak ada khilaf. Semua bersepakat bersetuju Megi. Bila tanya buat pesaing, semua bertelaga. Lain mazhabnya. Yang tadi satu. Malaysia sama bersetuju. Bila buat pesaing, dia jadi bertelaga. Kenapa pesaing tidak buat macam Megi buat dengan sangat bagus. That's why dalam bisnes kita mesti jadi leader yang orang kenal kita. Bila sebut je apa benda, dia akan sebut produk kita. Sekarang ni produk kau ada macam tu. Bila sebut produk dia orang fikir, tak pernah dengar pun beri. ni. You ke? Ha, kan? kan jadi macam tu. Because what? Sebab you tak buat langkah bagi orang nampak dan you tak memperkenalkan dulu. That's why you ada masalah besar untuk buat sale dengan bagus. Sebab tak buat step dia. Dalam Islam mengajar kita, setiap ibadah ada rukun dia, ada tertib susunan mana dulu nak kena ikut. Dia tak boleh tiba-tiba ke orang, ni bosan lah ambil uduk balik-balik tangan dulu, kaki dululah. Dia reverse pula. Nak tanya boleh ke tak boleh? Nak kena tanya ustaz dulu ke boleh ke tak boleh? Tak payah tanya ustaz. Tanya kat sini pun tahu tak boleh. Dah cukup lah kan? Siapa rasa nombor satu, nombor dua ni memang dia balik ni dia kena fokus buat betul-betul benda satu, nombor dua ni. Angkat tangan saya. Ay. Saya akan ajar macam mana nak buat benda ni dalam Facebook marketing petang ni. Apa yang kita belajar kunci ni, kita transfer tu. Okey, dalam Facebook, dalam online benda ni nak kena buat. Langkah dia apa? selari dengan kunci ni. Siapa setuju dengan dua kunci yang saya dah bagi ni? Ini memang berlaku dalam hidup dia setiap hari yang katakan saya. Ketiga adalah kita mesti buat orang suka dengan kita. Suka. Okey. Apa buktinya orang suka? Dia akan apa? Dia akan like you punya post. Dia akan like you punya page, dia akan follow you sebab dia suka. Kita tak boleh tarik orang suka dengan kita kalau kita tak kuasai satu benda untuk buatkan orang suka dengan kita. So, agak-agak apa benda perkara yang kita kena buat untuk orang suka dengan kita agak-agak? Apa kena buat? Cuba bagi idea sikit. Nak bagi apa? Bagi hadiah. Ha, lagi nak buat apa? Sampel, diskaun, memang suka lagi? Free gift samalah tu. Okey, siapa nak saya bagi tahu benda yang paling tepat nak tangan saya? I. Dalam pemasaran, benda paling penting nak buatkan orang suka dengan kita, saya bagi contoh dululah. Orang perempuan, pernah dengar lelaki yang kahwin banyak? Pernah? Pernah nampak kat TV ke Facebook kan? Handsome ke tak? Ha, dia kata tak handsome bang. Biasa yang kahwin banyak memang tak berapa handsome sangat pun. Tapi macam mana boleh tackle perempuan? Ayat dia power bertanam tebu di pinggir bibir. Kenapa orang boleh tertarik dengan dia? Persoalan dia. Sebab ayat dia power. Problem kat sini kan? Bukan problem lah. Advantage dia, ayat dia power. Atau kita panggil dalam marketing, ayat copywriting mesti bagus untuk tarik orang suka kita. Kalau ayat tak bagus, tak suka kita kan? Balik-balik tahu anda, kami company nombor satu. Kau tanya dia nombor dua siapa? Pening dia fikir, oh, selalu saya kata saya nombor satu kan. Oh Allah, saya tak tahu siapa nombor dua. Kalau kat kelas kita tahu. Kat luar dah semua cakap dia nombor satu kat Malaysia. Nombor satu kat bumi, nombor satu kat planet. Nombor dua tak tahu siapa sampai sekarang. Cuba sekali-sekala dengan aku nombor dua. Kami nombor dua. Nanti orang tanya pula nombor satu siapa. So, benda tu tidak menarik dia. Sama juga dalam ayat, terutama kat sini ramai di kalangan anda yang terlibat dengan industri kecantikan kesihatan. Ramai orang menyebabkan prospek dia, baca ayat dia, orang tu tidak rebut. Tetapi bila dia baca, dia cabut. Siapa ada masalah macam tu angkat tangan saya? Tak, kalau ada masalah tu saya betulkan. Kalau tak ada masalah, kita skip. Cepat sikit ke habis. Tak ada masalah kan copywriting? Siapa rasa-rasa dia ada masalah tu angkat tangan saya ai? Untuk mengatakan anda. Untuk mengatakan you all semua. Problem ramai orang bukan Facebook. No, you tak ada masalah Facebook. Facebook cuma you salah langkah aja. You salah klik iklan mana, kempen je you salah. Sebenarnya masalah terbesar kau orang. Siapa nak saya bagi tahu angkat tangan saya ai? Masalah kau orang ialah ayat. Ayat tak menarik. Orang ingat kalau dengan ayat yang tak menarik tu, korang iklan kat Google, iklan kat Instagram, iklan guna email, iklan guna TV, radio, orang nak tengok ke? Cakap orang sebelah, memang tak lah. So kesilapan ramai orang sebenarnya, copywriting tak bagus, lemau, skema nak mampus. Balik-balik ayam macam tu, tahu kan dah, kami mempunyai vitamin A, B, C, D, Z. Eh, makcik tu tengok produk dia kan, katalah ni produk dia kan, air ni. Lepas lah ni jus kesihatan. Oh ni ada vitamin A, B, C, D, Z. Ada zat besi. Ah cik tu dah mula takut. Lu tengok. Janganlah Allah susahnya dek produk kau dek. Habis tu apa yang senang kak? Senang kak tak payah belilah. Susah lah. Tak boleh handle ni. Sebab ayat terlampau buku. Baca dia punya ayat. Pamplet ke flyers. Copywriting dia. Tiba-tiba jadi saintis akak tu. Tak payah masuk sekolah sains, universiti sains tak payah. Tiba-tiba je boleh bertukar jadi saintis. Sebab ayat terlampau skema, buku sangat. Sedangkan ayat perlu buat emosi dia suka dengan kita. Boleh saya bagi contoh? Siapa nak contoh ni angkat tangan saya? Contoh, kita gugat ganggu emosi dia. Tak bang, tahu tak? Penyakit suka datang berkumpulan. Penyakit kan suka datang berkumpulan. Betul ke betul? Darah tinggi bawa kawan dia jantung. Bawa kawan dia kencing manis tu kawan baik dia. BFF. Penyakit suka datang berkumpulan dengan BFF dia. Dan dia datang rumah tak bagi salam, dia tak bagi Assalamualaikum, kanser masuk. Dan dia akan terus masuk dalam badan dan mungkin you akan pindah alam, dunia ke barza. Tak jauh dekat je tu. Tulis kat situ. Lepas tu tanya dekat situ. Ha, sekarang ah, macam. Cuba tengok orang sebelah cakap dengan dia. Ah, ha, macam. Lepas tu tanya lagi, ini soalan paling power dalam saya bidang sale dulu. Bila kali terakhir? Ini paling power. Bila kali terakhir sis atau bro cek jantung bro. Dan bro yakin jantung tu besok berdegup lagi. Dan dia tak berhenti secara tiba-tiba. Sebab kalau dia berhenti secara tiba-tiba, air mata orang tersayang tak akan berhenti. Ha, macam, tanya orang sebelah lagi. Ha, macam, apa rasa bulu roma tu? Naik tak bulu roma tu? Ini tak. Bila kau tulis, bulu roma tu turun. Buat iklan pasal makanan, bila tengok, eh, kenyanglah. Tak jadi, babe nak lapar. Sebab tak sampai ayat dia tu tak menarik. That's why saya nak bagi tahu macam mana kita nak buat ayat macam tadi tu. Kalau you ikut rule yang saya bagi, satu demi satu dia akan jadi. Dan you akan menulis dengan yakin. Sebab itu the big problem you all semua sebenarnya. Majority yang saya buat survey tadi, problem dia sebenarnya bukan Facebook. Sebenarnya problem dia copywriting. Itulah sebenarnya. Betul ke betul? So siapa yang nak belajar copywriting tu kejap lagi angkat tangan? Say I. Nah, itulah benda yang saya nak bagi tahu. Kalau tidak buatlah apa kempen iklan macam mana pun, still tidak akan ada orang tertarik sebab you tak berjaya buatkan dia suka. Masalahnya problemnya ramai orang ni ayat tak boleh buat orang terpengaruh dengan dia. Sebab salah structure. Apa kata saya bagi structure yang betul. Tak nak kan? Macam tak handle kan? Blender, blender. Pandang kawan sebelah. Cuba tengok dia betul-betul. Tengok mata dia. Tanya dia betul-betul. Kau boleh hendak ke? Boleh? Boleh? Okey. Kalau boleh kita teruskan. Cakap orang sebelah. Jom roketkan sales kita. Okey. Bagus. Tepuk tangan untuk anda. Okey. So yang ni nanti kita akan belajar teknik ni, rule ni. Dan akhir sekali. Baru kita akan pergi yang keempat. Bila proses ni berlaku jadi yang keempat... Baru kita akan ada nama dia trust, kepercayaan. Barulah orang akan trust dengan kita. Faham ke faham? Itu tengah live ke apa Tengah live. Okey, live setakat ni je. Nak belajar lagi, kena datang seminar. Cuba tengok dia orang. Tanya -tanya orang. Banyak ke banyak yang anda belajar? Ah, ha, cakap orang, cakap kat dia, kesian. Rugi tak datang. Tak boleh, kita tak boleh tunjuk teknik-teknik ni yang kita ajar lagi. Sebab kita, dia orang tak datang mana boleh. Kau orang datang susah payah kan? Akhir sekali bola senang untuk dapatkan trust. Barulah dapat tindakan dia akan beli. Dan paling penting, adakah kita nak jual dengan dia sekali ke berkali-kali? Kena jual berkali-kali. That's why nanti kita akan belajar juga tentang database. Ramai orang dia suka langgar lari. Cari pelanggan langgar, dah jual, cabut, lari ke orang lain. Yang tu dia dah tak peduli. Sedangkan, mana lagi senang jual dengan orang yang belum pernah beli dengan kita atau dengan orang yang dah pernah beli. Dah pernah beli sebab dah pernah beli ada trust. Okey, apa lagi yang manusia tu nak tengok lagi senang dia nak percaya? Apa lagi benda yang kita kena bagi kat dia? Result, apa result tu kita panggil apa? Kita panggil dia testimoni. Benda ni sangat-sangat penting. Okey.